Dan saya baca satu hal dan hormat saya kepada semua dan salam saya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pastinya tak lengkap kalau pelakon-pelakon kita nak berikan hadiah dan sebagainya. Anas Rizwan ada kata-kata. Anas nak nyanyi ke? Kan nyanyi ke? Tadi lagu Air Force bahasa Cina ni. Ada ke Anas? Ha? Assalamualaikum semua. Syukur kepada Allah yang Maha Kuasa. Siapa yang tak menonton lagi, harap teruskan menonton Air Force The Movie semakin jauh. Terima kasih. Alright, dan juga tak lengkap kalau kami tak berikan hadiah kepada anda semua. Soalan pertama saya, tarikh pertama Air Force ditayangkan di Malaysia. Okey, jangan. Saya minta pelakon-pelakon kita yang pilih. Satu, dua, sabar. Satu, dua, sabar. Ha? Satu, dua, tiga. Siapa? Alright, yang di sini ke depan, sini ke depan. Okey, baik. Tarikh pertama sekali ditayangkan kat Malaysia. 25 Ogos. Betul ke? Betul. Alright, sejarahnya paling senanglah watak Datuk Adi Putra. Sini. Okey, baik. Sini. Masuk. Alright. Sini. Ke depan. Apa? Nama watak Datuk Adi Putra? Legend. Betul. Legend betul. Nama watak. Captain Jack. Anan. Major Adnan. Tak apalah abang panggil.